Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Tadi saya baru dengar satu hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud di kota Kufah. Sebab akan jadi satu suasana nanti akhir zaman ni gelap gelita tau. Gelap gelita. Apa yang orang sekarang takutkan, orang zaman dulu dah baca dan sudah mengalami. Di kota Kufah tiba-tiba hujan ribut pasir lah ya, kita kata ribut apa. Gelap sekali, sangat gelap, terlampau gelap sampai menakutkan. Sampai orang-orang semua pergi ke masjid jumpa Abdullah bin Mas'ud minta perlindungan. Ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, mungkin dah nak kiamat, Macam apa yang harus kami buat? Kenapa mereka baca hadis Nabi sebelum kiamat akan berlaku begitu? Maka Abdullah bin Mas'ud pun menenangkan orang, mengkabarkan mereka bahawasanya kiamat belum sampai. Yang mendung gelap gini pun belum lagi. Akan berlaku mendung yang gelap gini macam mana suasananya dalam suasana perang. Dan sekarang ni belum perang. Tapi nanti akan berlaku perang, kata Nabi SAW, yang mana perang tu punya dahsyat sampai burung di udara pun gugur jatuh. Dan yang survive dari peperangan itu hanya 1% saja. 1% saja. Agaknya perang apa tuan-tuan ya? Agaknya orang yang komentar akan hadis itu mengatakan akhir zaman akan berlaku perang. Tapi ini perang belum besar tau. Ini perang adalah penutup era kedua akhir zaman. Lepas ini perang akan usher in era penghujung akhir zaman. Maka sebab itu penutup, sebab itu wipe out, habis semua. Di akhir zaman kan 3 peringkat. Peringkat awal, peringkat tengah, peringkat hujung. Peringkat awal itulah daripada Nabi Adam AS sampailah lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sampai sebelum kemunculan Mahdi itu peringkat tengah. Dan sekarang kita dalam peringkat tengah penghujungnya. Dan akan berlaku apabila keluar Mahdi saja peringkat hujung akhir zaman. Apabila peringkat sudah hujung akhir zaman, apabila peringkat tengah sama peringkat awal, samakah sebelum Nabi dengan selepas Nabi? Tak sama. Fenomena alam pun berbeza, keadaan pun berbeza, gelap, orang jahiliah. Nabi datang bawa terang menderang semuanya, berubah keadaan. Berubah keadaan, langit jin dah tak boleh naik lagi, berubah. Segala alam-alam semua berubah, fenomena semua berubah, malaikat-malaikat semua berubah, happy dan gembira. Begitu jugalah apabila nak masuk kepada peringkat yang ketiga pun akan begitu, akan berlaku berubah besar. Di antaranya akan berlaku kerosakan dan akan sangat kurang penduduk muka bumi ini. Nabi mengatakan yang survive hanya 1% saja. Dan 1% itu yang mati 99%. Totalnya 100%. Bukan manusia saja, termasuk haiwan sekali. Jadi daripada 100% ni, haiwan banyak ke? Manusia banyak. Jadi mungkin yang mati, kalau kira bilangan kepala, mungkin banyak haiwan. Tapi kalau ikut percentage penduduk dunia, haiwan campur manusia sama sekali 1% saja. Dan dalam 1% ni mungkin lebih banyak manusia daripada haiwan lah. Ya? Kita harap yang 99% tu lagi banyak haiwan yang mati. Ya? Begitu ya. Jadi 90% siapa yang survive hanya 1%. Manusia campur haiwan 1% daripada seluruh penduduk dunia. Agaknya perang yang macam mana tu tuan-tuan sekalian? Kita dah dengar kan apabila berlaku perang yang sampai burung di udara pun tak boleh survive, akan jatuh. Na'udzubillah min zalik. Rasa kita macam aku pernah terbaca satu perang yang akan berlaku. Kalau berlaku, langit akan jadi gelap kerana asap akan naik atas pada awan, maka udara akan jadi berubah, akan ada radiasi, segala yang di atas pun akan jatuh ke bawah. Dan yang akan mati cukup banyak sampai dalam 10 minit lepas berlaku mula peperangan itu, ratusan juta yang akan mati penduduk dunia. Perang apa tu namanya? Perang nuklear, ya, mungkin. Dan itu belum perang besar. Itu adalah perang untuk penutup era kedua akhir zaman. Baru-baru perang itu tau. Dan apabila dah begitu orang dalam kecoh, orang ketakutan, semua buat diri masing-masing, hal diri masing-masing, komunikasi sudah putus, sudah apa semua, orang jahat pun nak menangguk di air keruh. Kita sedang dalam projek nak bikin ini, kita sedang nak kontrol kuasa ini, kita sedang nak tundukkan semua manusia di bawah telunjuk kita. Kali berlaku gini, sekarang kita take advantage. Jadi nak take advantage. Ketika itu Mahdi keluar. Mahdi keluar je daerah lain pulanya. Jadi perang ini adalah menyediakan untuk kemunculan Mahdi. Jadi perang itu pun belum besar. Mahdi punya perang fierce lagi. Mahdi punya perang fierce lagi. Tapi Mahdi datang menyelamat dalam era yang itu tadi.
Orang-orang jahat akan nak take advantage, tapi diselamatkan oleh Sayyidina Al-Mahdi. Diselamatkan oleh Sayyidina Al-Mahdi, bawa keamanan. Apabila orang-orang jahat sudah tak tahan lagi, maka Allah Ta'ala utus Sayyidina Al-Mahdi. Maka orang jahat pulanya tak tahan pula dengan kedatangan Mahdi, sebab Mahdi menggagalkan segala plan mereka. Maka Allah lepaskan Dajjal. Jadi perang yang besar adalah perang Mahdi bertemu dengan Dajjal. Itu perang lagi besar daripada dalam perang nuklear. Dalam keadaan langit masih mendung, dan dalam keadaan, maka Nabi kalau cakap akhir zaman, ya, Nabi kalau cakap akhir zaman, Nabi cakap, tetapi kita kena tengok Nabi bercakap kadang-kadang abstrak. Apabila kita akhir zaman, kita nampak sendiri apa yang dimaksudkan oleh Nabi. Perang itu dah disebutkan pun. Orang dah sana sebut bahawasanya kalau yang berlaku perang nuklear, na'udzubillah, ya, akan begitu keadaannya. Akan begitu apa yang mangsa korbannya, akan begitu kematiannya begitu banyak sekali, ya, akan begitu banyak sekali. Nabi dah sebutkan, semua akan berlaku, Allah. Maka jangan yang benar, tuan-tuan, ya. Ya benar. Tahun 2024 Mahdi keluar. Kau ingatkan Mahdi keluar tu macam Habib Umar datang, Habib Umar datang berpusu-pusu kita pergi Jakarta. Beli tiket bagi orang Jakarta datang ke Kuala Lumpur nak tengok di Masjid Negara, nak tengok di Putrajaya. Habib Umar sambut salat al badru alaina gitu, ya, dengan lampu chandelier gantung dengan kapet dia. Mahdi datang setelah berlaku perang yang begitu tu. Dan Nabi mengatakan kamu akan menghadapi suasana gelap seperti gelapnya malam, bahkan gelap lagi. Boleh jadi gelap, orang bilang maksiat berlaku, gelap. Orang alim tak ada, gelap. Ilmu diangkat, gelap. Maksiat banyak, gelap. Tapi boleh jadi literally punya gelap. Sebab kalau dah berlaku begitu, 10 tahun bumi tak ada cahaya, dilindungi oleh asap perang itu tadi. Allah, ya. 10 tahun bumi tak ada cahaya, dilindungi oleh asap itu, kecuali dengan rahmat Allah Ta'ala. Asap itu akan hilang ke mana, akan dibawa ke angkasa, wallahu alam, kita tak tahu. Ikut jangkaannya 10 tahun, maka gelap. Dan apabila Dajjal keluar, orang tak perasan. Orang tak akan perasan. Satu hari macam 1 tahun, orang tak perasan. Sebab apa gelap? Orang tak tahu siang ke malam. Tapi orang alim tahu. Ini belum malam ni. Mereka ada detect. Mereka boleh detect. Orang ingatkan siang dan malam. Kita tengok clock mereka, 1 jam, 2 jam, 1 jam. Tapi sebetulnya matahari belum terbenam. Matahari belum condong-condong. Matahari belum naik-naik. Jadi orang tak sadar ni malam ke siang, orang alim tahu ini masih belum malam lagi. Kalau mereka siang, mereka tahu ini belum malam lagi selama sepanjangnya 360 hari. Kalau di malam, mereka tahu ini malam belum siang lagi. Macam mana mereka tahu? Sebab mereka hatinya kalau malam mereka alert. Jadi kalau malam, walaupun tak tahu ini malam ke siang, hati mereka alert. Dikejutkan untuk malam. Alarm clock tahu tak siang ke malam? Pasal kita dah setkan dia pukul 5 dia mesti bunyi, kita mesti setkan dia pukul 5 dia mesti bunyi. Jadi orang alim ni ada alarm clock dalam jiwanya. Kalau yang nama malam, dia akan perasaan dia lain. Kalau ada rasa siang, segar dia lain. Kalau maghrib, ada harap dia lain. Jadi jiwa itu dikejutkan. Jadi dia tahu ini siang, ini malam, ini siang. Jadi dia tahu ini belum malam lagi, ini belum malam lagi. Dia tunggu belum malam lagi, ini belum malam lagi, ini belum malam lagi. Selama sampai 365 hari. Tapi sembahyang 5 waktu tetap berjalan. Sembahyang 5 waktu tetap jalan, ikut jadual sebagai pengisian. Tapi siang tetap masih berlaku masih sebagai siang juga yang begitu panjang. Orang-orang alim dapat tahu siang ataupun malam, walau mereka dalam gelap gelita sekalipun. Contohnya siapa? Boleh ke orang tahu? Boleh. Contohnya orang-orang buta. Imam Haddad semua tu buta, tapi dia tahu dah maghrib, dia tahu dah isyak, dia tahu dah subuh. Dia boleh bilang sama orang, dah masuk waktu. Dia boleh bilang orang yang celik. Dia boleh bilang orang yang celik, dia boleh mengetahui, begitu, ya, semua. Jadi saya ada jumpa satu orang nenek umur dah 90 lebih. Mata dah tak nampak. Dia kau tengok orang, nanti dia tanya, awak ni laki-laki ke perempuan? Dia tanya, tak nampak, duduk depan-depan tak tanya. Tapi kalau waktu dia boleh nampak, dia tengok dekat balkoni rumah dia tengok. Dah zuhur. Walau mendung sekalipun. Dah zuhur. Dia tengok, dah maghrib. Dah isyak, gelap mana tak nampak, muka orang depan-depan dia pun dia tak nampak. Waktu dia boleh tahu, dia tengok dah maghrib, dah tu tepat. Dia tengok dah meninggal orangnya, ya. Biasa jumpa nenek tua, kalau jumpa orang semua minta maaf, ya, nenek tak tahu awak ni laki-laki ke perempuan. Dia tanya. Kalau perempuan dia ulur tangan salam, kalau laki-laki dia tak ulur tangan salam, begitu, ya. Dia tak nampak. Kita orang tanya laki-laki perempuan tu maknanya apa? Maknanya dia tak nampak. Allah, begitu.
Nanti akan waktu zamannya. Jadi kita akhir zaman kita dengan Abdullah bin Mas'ud, baru kita baca hadisnya petang tadi. Dia sebutkan Rasulullah mengatakan tentang satu perang besar akhir zaman akan berlaku, ya. Baik. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi